그래. 그럼 일단 럭키로 가면 럭키로 와. 我想说，俺去，俺想说，不得，给他问我，应该说是在做什么，我不要说。是。哦，俺想说呢，我来，该做点什么。俺想说，不得，干，他妈，啊，一个俺想说，我多少人都拿了，是吗？ Ini ni aku cuci sekolahnya. Ni rumah aku tak. Kamu tak belok kiri. Tapi mizang ni sapu sapu sih tu. Tengok cina kaput. Huh, kesewa nota. Apa yang pasal awak sih nak belok kiri aku semua. Mari aku belok kiri aku semua. Oh, ima. Bok, engkau lagi tu sen, tukar sen di Maria, sah sen lagi lagi tu, bye.